Terima kasih Nolela dan salam sejahtera. Bahang sambutan Tahun Baharu Cina 2020 di Sabah semakin dirasai. Sebagai persediaan akhir, ribuan warga bandaraya Kota Kinabalu, khususnya masyarakat Tionghoa, mengunjungi pasar malam terbuka Tahun Baharu Cina yang diadakan sepanjang Jalan Tun Fuad Stevens dan Jalan Segama Kota Kinabalu serta jalan masuk ke kedai Fosang di Luyang. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal turut meluangkan masa meninjau pasar malam terbuka tahun baru Cina ini. Turut serta timbalan Ketua Menteri Datuk Krishna Liu dan Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Datuk Nordin Siman. Ini merupakan satu petanda yang cukup baik bagi kita di antara masyarakat berbagai kaum yang harus menjadi amalan kita. Bukan hanya musim perayaan Harvest Festival, bukan hanya musim perayaan Hari Raya, tapi juga tahun baru Cina kita sama-sama merayakannya. So saya ucapkan selamat menyambut tahun baru Cina kepada seluruh rakyat di negara ini dan khususnya masyarakat Cina. Kung Hei Pak Lebih 500 gerai disediakan di sepanjang jalan Tun Fuad Stephen dan jalan Segama, manakala 90 gerai dibuka di kawasan Fosang. Selain barang keperluan, gerai-gerai berkenaan turut menjual pelbagai aneka biskut serta kuih-muih tradisi yang menjadi pilihan utama kaum Tionghoa untuk juada sajian tahun Baru Cina. Kerjasama antara Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan KKTP serta Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDN dapat mengurangkan ketirisan cukai bagi kedua pihak. Kerjasama itu diperkukuh menerusi perjanjian persefahaman MOU antara KKTP dan LHDN. Menurut Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah Datuk Jawjan Sambakung, menurut CMOU tersebut kedua pihak dapat berkongsi maklumat berkaitan percukaian selain mengenal pasti kaedah terbaik meningkatkan kutipan cukai. Dengan sistem yang ada di lembaga hasil ini, itu saya kata baik kita adakan satu kolaborasi persepahaman supaya selari dan mungkin ada perkara-perkara yang berkaitan macam mana kita mengurus bukan sahaja kita kutipasi tapi pengurusan itu lebih penting sistem. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyaksikan majlis tangan MOU antara KKTP dan LHDN di Kota Kinabalu. KKTP diwakili oleh Timbalan Setiausaha Tetap Stanley Chong manakala Ketua Pegawai Eksekutif LHDN Datuk Seri Dr Sabin Samita mewakili LHDN. Sebuah pusat pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET akan dibina di Batu Sapi Sandakan ya sebagai usaha memberi kemahiran kepada golongan belia dengan mengambil kira kepentingan bidang itu terhadap negara bagi mendepani cabaran revolusi perindustrian keempat industri 4.0. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Leo Boy Kiong berkata lokasi pembinaannya sudah dikenal pasti. Perbincangan bersama agensi terlibat akan dilaksana dalam masa terdekat. Saya harap kita akan dapat memberi uh, training, uh, training kepada kita punya pekerja-pekerja orang tempatan supaya mereka dapat bersedia untuk bekerja lah, dalam kilang ataupun dalam uh, semua uh, bidang teknologi mereka perlukan uh, pengetahuan bagaimana untuk mengendali berbagai proses machinery semadalah. Beliau menyatakan demikian kepada media dalam majlis makan malam bersama ketua-ketua kampung dan majlis pengurusan komuniti kampung MPKK sempena sambutan tahun baharu Cina 2020 disandakan mengulas cadangan pembinaan sebuah balai bomba dan penyelamat di Batu Sapi, Datuk Voi Kiong yang juga ahli Parlimen Batu Sapi berkata, perkara itu antara yang menjadi keutamaan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dan kini masih dalam proses mengenal pasti tapak yang sesuai. Sepanjang tahun lalu, kawasan Batu Sapi mencatatkan empat kejadian kebakaran melibatkan Kampung Bonggaya Baru, Kampung Karamunting, Kampung Air dan Kampung Cendramata Laut. Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat terus mempertingkat saringan kesihatan di Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu. Sehingga kini seramai 4000 penumpang dan anak kapal diperiksa dan kesemuanya didapati sihat. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Frankie Pun Ming Fung sekali lagi menegaskan agar orang ramai tidak panik dan menyebarkan maklumat tidak sahih menerusi media sosial. Mengulas dakwaan yang tular berkenaan seorang penumpang yang disyaki dengan kes coronavirus, jelas beliau keputusan ujian pengesanan virus adalah negatif. Sementara itu tinjauan RTM di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu mendapati pemakaian topeng muka antara yang diamalkan oleh pekerja dan orang awam yang berada di kawasan tersebut. Suruh pakai maslah untuk jaga kebersihan macam jauh-jauh dari pelancong suap kami sini airport selalu jumpa pelancong kan, terutamanya pelancong di singkat sini. So kami kena hati-hati lah. Kami kena berjaga-jaga celah di sini sebab dia 24 jam kan, airport. Saya mengelakkan untuk menyentuh tempat-tempat yang saya rasa kan berpotensi untuk ada virus kan di situ sebagai contohnya yang macam troli itu ataupun di dekat-dekat tandas ke apa semua lah dan selalu pakai hand sanitizer. Langkah tersebut sangat bagus kerana apa? Kerana uh, langkah pencegahan ni dapat mengurangkan lagi apa uh, risiko virus tu daripada merebak dengan cepat lah. Jauh daripada apa lah? Daripada pesinjer-pesinjer yang terlalu banyak apa ni? Tempat yang sesak. Dan contohnya macam troli ini pun bukan sepatutnya kena pakai sarung tangan kan. So kena elak tu lah semua itu benda tu. Kawalan kesihatan tu mungkin di Pertingkatkan lagi lah sebab um, yalah dari pelancong-pelancong China pun banyak datang sini. Kalau boleh, masih kurangkan dulu lah. Sebanyak 17 kes kematian dilaporkan di Hubei Province China akibat coronavirus. Sementara itu, Pejabat Kesihatan Tawau menambah sebuah lagi mesin imbasan suhu di lapangan terbang Tawau, LTT, sebagai langkah saringan kesihatan terhadap penumpang antarabangsa, terutamanya dari Brunei Darussalam, Tarakan Indonesia dan pesawat persendirian dari China. Tindakan berkenaan diambil sebagai langkah berjaga-jaga dan mengesan kemasukan virus berbahaya. Bagaimanapun, menurut Pegawai kesihatan Daerah Dr. G. Navindran, bagi pelancong dari China atau negara lain yang transit di Kota Kinabalu akan diberi kelonggaran pemeriksaan di LTT kerana mereka telah melalui kaunter imbasan di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu. Walaupun kita tidak ada direct flight daripada China, tapi untuk berwas-was kita akan mulakan scanning juga lah scanning untuk demam. Terbagi keutamaan kepada yang datang dari direct dari Brunei ataupun daripada tarakan sama mana tahu ada yang apa orang China dari sana pergi ke Brunei dulu sebelum datang ke Tawau direct ataupun daripada tarakan dia pergi ke tarakan dulu kan lepas masuk ke sini. so itu kita memang kita akan monitor dia oranglah dari masa ke semasa. Sehingga kini seramai 1241 penumpang dan anak kapal melibatkan 33 penerbangan telah menjalani imbasan suhu. Beliau berkata demikian kepada RTM ketika mengadakan perjumpaan dengan pengurus LTT Hasbi Muhammad Said di pejabat LTT di Tawau. Dalam perkembangan sama, pihaknya akan memberi taklimat kepada ejen pelancongan di Sempurna dan Tawau untuk membantu Jabatan Kesehatan mengenal pasti pelancong yang tidak sehat. Wakil rakyat dan masyarakat setempat di daerah Tenem menyambut baik pembatalan pelaksanaan. maaf, Item seterusnya berkaitan dengan Tahun Baru Cina, sambutan Tahun Baru Cina, Cina esok antara wadah memupuk perpaduan rakyat negeri ini. Ini kerana perayaan tersebut bukan hanya disambut oleh kaum Tionghoa, malah turut disertai masyarakat pelbagai kaum dan agama. Presiden Persekutuan Persatuan Persatuan Cina Tawau, Datuk Dr. Lin Teck Kiong berkata, keunikan sambutan perayaan sedemikian wajar diteruskan untuk mengekalkan keharmonian antara kaum. Beliau berkata demikian kepada media dalam jamuan malam meraihkan kedatangan Tahun Baru Cina 2020 di Tawau. Sementara itu, Pengurusi Tetap Persekutuan Persatuan-Persatuan Cina Tawau, Berjudia General Tan Sri Liu Yunfa berkata, jamuan malam meraihkan kedatangan Tahun Baru Cina 2020 itu mampu merapatkan lagi semangat perpaduan dalam kalangan ahli persatuan.